أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا الله ما شاء الله آمين آمين يا رب إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب يا رب ربنا فيهم رسولا يتلو عليهم Sadaqallahul Masya Azim MasyaAllah Begitulah ha, baca-bacaan Ayat suci Al-Quran Al-Karim Daripada Ustaz Wan Ainuddin Hilmi bin Abdullah Yang merupakan Johan Tilawah Al-Quran Peringkat antarabangsa pada tahun 2016 ha, Merupakan seorang mutiara permata Al-Quran dalam negara kita yang telah membacakan ayat daripada surah Al-Baqarah ulang kaji kita pada minggu ini daripada ayat 127 hingga 129. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma Khabar penonton-penonton my hashtag Quran time baca faham dan amal. Alhamdulillah. Pada hari ini cukup istimewa seperti biasa, Al-Fadhil Ustaz Fazrul kita. Berbaju merah hari ini, Ustaz. Okay, Alhamdulillah. InsyaAllah, ya, InsyaAllah, Alhamdulillah. InsyaAllah. Dan kita cukup bertuah. Saya <tuh> secara peribadi sangat seronok pada hari ini. Ya. Kita didatangkan khas bintang ilmuwan kita. Setelah beberapa kali kita jemput. <tuh> Akhirnya Allah Ta'ala takdirkan pertemuan kita pada hari ini. Betul. Seorang bintang dalam bidang Al-Quran Al karim yang tadi ada yang komen Ustaz, masa Ustaz Wan baca tadi ada Siti Khalijah kata alhamdulillah bergetar hati ya, Dengan so. bacaan daripada Ustaz Wan. Alhamdulillah. Dan ya. itu yang kita nak Ustaz so, ya. Dan memang itu apabila uh, Ustaz membaca sebentar tadi uh, melihat kepada uh, doa nabi ibrahim tadi itu subhanallah dia dia membawa imbauan kepada macam mana perjuangan nabi ibrahim musas ya hmm. di mana doa nabi ibrahim pada ayat 129 sebentar tadi ataupun di peringkat 127 tadi iaitu kalau 129 itu minta dibangkitkan rasul yang ada tiga tugas tadi itu iaitu tilawah taalim dan juga tazkiyah tiga perkara itu dan nanti bila kita bertemu ke depan-ke depan rupa-rupanya Allah bagi tetapi ...dalam bentuk uh, tilawah uh, ta'lim uh, tazkiyah dahulu. Tazkiyah dahulu baru ta'lim saat ini. Ya? Uh, jadi susunannya berbeza tetapi... Uh, seorang nabi berdoa dan dibacakan tadi dalam bentuk yang amat uh, apa istilahnya menggetarkan ya. ya yang harapnya uh, kita dapat mengulang kaji pada hari ini dan dapat kita ambil uh, manfaat bersama dengan tuan-tuan yang berada di di rumah. Jadi alhamdulillah pada hari ini misalnya kita bersama ya. dengan ustaz uh, Wan Ainuddin uh, ustaz berpengalaman uh, Johan antarabangsa ustaz Masya ya uh, bercakap tentang uh, Quran Uh, Johan 2016 dan Legacy Nabi Ibrahim hmm. sebenarnya boleh tak Ustaz berkongsi sedikit uh, apakah yang Ustaz laksanakan uh, sebelum 2016 dan juga selepas dah juara tu, Ustaz uh -huh. apa yang Ustaz laksanakan untuk perjuangan Quran ini silakan <tuh> Alhamdulillah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum. Terima kasih kepada Ustaz Fazrul dan juga Ustaz Tanizi <tuh> Jadi uh, apa yang saya lakukan sebelum uh, musabaqah sebelum 2016 itu ialah ya. eh uh, antaranya kalau kalau kita kata perjuangan Quran ini saya banyak terjun dalam bidang lah mengajar quran uh, daripada sebelum sebelum saya menang pun lagi saya memang banyak mengajar daripada office ke office, hmm. daripada rumah ke rumah dululah. Uh, kemudian uh, bila dah sudah menang tahun 2010 uh, Johan Kebangsaan tu saya mula mengajar secara lebih aktif uh, di masjid-masjid dan sebagainya. Kemudian bila saya menang 2016, target saya adalah untuk melahirkan lebih ramai orang yang boleh baca Quran, terutamanya hmm. orang yang boleh uh, menggantikan legasi kita yang dah semakin berumur ni. Hmm. Oh, Astagfirullah. <laughs> <laughs> aku nampak muda lebih muda lagi tu. <laughs> Okey, okay. okay. masya-Allah. Masya jadi uh, <laughs> uh, jadi uh, jadi untuk tujuan itu saya uh, banyak uh, buka kelas, ada buka kelas teranum yang hmm. mana dihadiri oleh Uh, kori-kori muda kita uh, dan uh, itu pun setelah diberikan izin oleh guru saya untuk meneruskan uh, kelas itu sampai, sampai sekarang, sekarang sebut pun sebut sedikit kita punya saya saya, saya, saya apa ni difahamkan ustazwan banyak telaki al-Quran mm -hmm. pergi ke Mesir dan mm -hmm. dikenali dengan uh, bumi al-Quran uh, ummi umul ummul dunia oh, ataupun yeah. disebut sebagai tempat lubuk orang nak maji Quran semata-mata nak belajar Quran dan oh, okay. pernah bertelaki dengan guru-guru yang ...kita kata apa yang sanaknya dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh saya kongsikan sya. sedikit ustaz <tuh. <tuh> itu soalan susah nak jawab... <tuh tuh> nak sure. yeah, yeah. <tuh. Tentang bergantung. tuh> bagi motivasi <tuh>. semangat, Jadi, uh, semangat... itulah pun yang uh, apa antara perkara yang saya pengorbananlah kira sebab bukan tujuan nak pergi itu untuk berlagu sangat tujuan mm. tu untuk Uh, tambah top up uh, pada ilmu Yang mana saya rasa masa itu belum cukup Tahun 2019 tu. Jadi saya pergi setahun itu untuk talaki Jadi banyak guru-guru yang saya jumpa di sana uh -huh. Dan, Alhamdulillah saya dapat sanat Dekat sana sanat, uh, Setelah uh, di, berguru khatam 3-4 kali juga Saya khatam Untuk dapat sanat itu uh -huh. uh, Jadi uh, macam mana uh, Ustaz melihat kepentingan kita bertalaki? Sebab hari ini ramai yang di luar sana nak belajar Quran. Ya, yeah, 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 yeah. Quran yeah. Time juga sebagai satu platform tapi <coughs> ia lebih kepada uh, asas, asas. Uh, oh, asas. <coughs> macam Ustaz Wazir tadi tarikat. Kena cari lagi di luar sana. Asas yang perlu ada dalam setiap uh, pembaca Al-Quran yang nak baca Quran. Macam mana yeah. nak cari ilmu Al-Quran, nak mula ni macam mana? Ustaz? -hmm. Jadi basicnya adalah seperti mana kata Nabi innamal ilmu bitaallum. Itu basic dia. Mana ilmu ni adalah berdasarkan uh, adalah kena, uh, daripada pembelajaran, maknanya, daripada belajar. Jadi uh, <coughs> basic kepada belajar Quran ini adalah dia mesti musyafahah. Ya, itu musyafah dia tidak ada pembelajaran Quran tidak sabit dengan cara baca buku tidak sabit dengan cara tengok TV ke tidak tapi daripada mulut ke mulut maknanya tak sama dengan ilmu lain tak kalau fiqh tak ada selinyo ya Aya. di masjid telah tapi Quran musyafah tu apa musyafahah was-sama'a ah. dia di dua uh -huh. uh, Quran ini dia musyafah mulut ke mulut maknanya Uh, jumpa guru kita baca depan guru guru nampak mulut kita kita ah. nampak guru mulut itu hmm. maksud dia, lepas tu kita ikut mulut dia hmm. satu kemudian berdasarkan as ya asam yang mana kita dengar dia baca hmm. contoh daripada bacaan dia kita tigu hmm. uh, dua perkara ni adalah satu itu basic yang ditekankan oleh para ulama zaman berzaman oh, tak boleh lepas tak daripada boleh. dua perkara hmm. tadi. Okay kita. <laughs> kita kita mendengar guru baca dan langsung dan guru juga boleh mendengar untuk menegur bacaan kita kita menirusah meniru, meniru. Itu sebabnya kali ini kita hmm. uh, nak kita walaupun dah banyak soalan juga Ay, dah, kita ya, tapi kita dulu nak dulu dengar dulu hari ini. Fatihah daripada oh, fatihah. daripada ustaz uh, Wan Ainuddin ya tuan-tuan okay. yang berada di rumah tolong perhatikan betul-betul mulut uh, bagaimana ustaz Wan Ainuddin membaca Al-Fatihah ya okay. lantaran apa uh, berkali-kali kita baca berbagai guru yang kita baca sebenarnya ia akan memantap akan lagi dan sudah tentunya Fatihah yang kita baca berkali-kali Ustaznya. dia yeah. adalah kalau kita belajar sebelum ini uh, uh, apa uh, Quran ini uh, induknya pada Al Fatihah dan Al Fatihah itu wajib dibaca pada solat dan solat ini adalah tiang agama jadi perlu sangat kita ulang dan ulang mari sama-sama kita persilakan Ustaz Muhammad Anudin membacakan Al Fatihah silakan Ustaz. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ya begitulah bacaan daripada ustaz sebentar tadi tapi tadi gambar kecil ustaz ya gambar kecil kali ini nak minta ustaz baca sekali lagi Kita tapi minta kali ini kamera fokuslah kan fokus pada seorang saja nak tengok mulut tadi ya? dah nampak dah tadi dah nampak dah kan, saya dengar jelas kat sebelah tapi nak bagi penonton dengar sekali betul. lagi betul jadi tontonan yang berada di rumah sila bersedia hmm. kali ini tontonan Uh, special, istimewa hari ini Kita terus sahaja zoom kepada hmm. Kepada Ustaz Sebab Ada hari Wan ini Ustaz komen daripada uh, Siti Harijah Wow, bestnya hari ini kita belajar Al-Fatihah dengan Ustaz Wan Yes Penting uh -huh. Ustaz Wan dah sampai ke Mesir okay. Kemudian kita belajar dengan Ustaz Wan okay. Nanti ada ruang lagi Ustaz Wan datang ke lokasi masing-masing okay. Kita minta kamera fokus pada muka Ustaz Wan okay. Al-Fatihah Sila, sama-sama kita belajar Baik, sila sekali Ustaz اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin ya rabbal alamin. masya ustaz ya. Alhamdulillah kali ini hmm. uh, bagi tuan-tuan yang berada di rumah ya kita dapat memerhatikan ya semalam kita bincang tentang mim dengan nun yeah. kena buka kena tutup tu ustaz kan cara sebutnya tu uh, tadi boleh diperhatikan betul-betul uh, bagaimana bacaannya itu tadi. Dan ini amat penting lantaran hmm. apa? Kerana hmm. dengan uh, makhraj yang bagus ini hmm. sebenarnya kita sedang mencelup ustaz. Hmm. Ya kita sedang mencelup diri kita dengan celupan daripada Allah Subhanahu wa taala sebabnya kalau katakan pada muka surat 21 ada istilah sibiratullah pada ayat 138 dan kita nak baca ya bersama dengan ustaz Tirmizi dan ustaz Wan Ainuddin jadi mungkin ustaz uh, Tirmizi baca ayat 138 dan 139 kemudian ustaz uh, Wan Ainuddin ambil yang 140 sampai 141 ya kita berganding pada hari ini agar kita uh, tahu bahawa perjuangan al-Quran ini kita belajar bagi tuan-tuan mungkin ada yang kata bahawa saya ni uh, perlahan-lahan kan hmm. saya ni masih merangkak-rangkak hmm. tapi ini adalah antara proses celupan Allah nanti datang masuk al-Quran itu ke dalam hati kita dan kita faham pula kita amalkan Allah menyatakan siapa lagi yang lebih baik celupannya daripada Sibrah Allah Subhanahu taala. Jom kita buka halaman 21. Kita mulakan dengan ayat 138, 139 Ustaz Tirmizi ya dan diteruskan oleh Ustaz Wan Ainuddin dua ayat selepasnya. So saya saya ingat saya nak rehat hari untuk Ustaz. Tadi Ustaz Wan bawa gaya satu tadi. Gaya satu. Ghiah satu. Ghiah satu. Aha. Tapi macam kita tengok, walaupun kita sebut giat satu, dua, tiga, empat, Al-Quran ni dia tak boleh main giat-giat begitu. Dia tak okay. boleh. Dia ada disiplin-disiplin. Kita dia. nak minta Ustaz Wan tunjuk model nanti bacaan Al-Quran. Saya, saya buat pemanas badan lah. Okay. Saya baca sekian mulia berkata. Ayat-ayat pendek ni kan. Satu, uh, tiga, lapan. Sibukat Allah. Kemudian Ustaz Wan sambung. InsyaAllah. InsyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صبغة تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَابَ الأسباب كانوا هودا أو نصارى. الله. قل أنتم أعلم أم الله؟ الله ما شاء الله. ومن تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم لها كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدقاً Masya Allah, Masya Allah. Kalau penonton-penonton perasaan tadi, Ustaz Wan mula dengan lagu Ras. Dengan nada yang sederhana, biasa. Tapi bila sampai pada Qul a antum a a'lamu amillah. Katakanlah, adakah kamu tahu lebih daripada Allah? Orang Yahudi Nasrani ini yang mengatakan klaim uh, yang bukan-bukan... kul antum a'lamu amil satu bentuk pertanyaan. Ustaz Oman so, menaikkan suara supaya kita sedar oh ada sesuatu kat situ. Ya. Bukan suka-suka. Ada <laughs> ayat 140 Masya Allah. tadi Ustaz. Masya-Allah. Ya? Jadi bila disambung lagi ya. oleh Ustaz uh, Wan Anudin tadi, waman a'zlamu mimman katama ya. ash siapakah ya siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan kesaksian dari Allah yang ada pada Padanya Allah tidak lalai terhadap apa yang kamu kerjakan Jadi sebenarnya ini ulang haji kita Bahawa banyak klaim dawaan daripada orang Yahudi Orang Nasrani Seawal ayat 135 Kata Ustaznya Tahtadu ya, Ayat 135 hmm. ni Jadilah kamu orang Yahudi Jadilah kamu orang Nasrani Nanti kamu diberi hidayah Ha, mereka yakin sangat cakap begitu. Jadi kalau pergi terus kepada ayat 140 tadi, siapa yang lebih zalim lagi sebenarnya daripada mereka yang menyembunyikan syahadah. Ya, kesaksian bahawa sebenarnya mereka tahu bahawa Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub dan juga keturunannya itu bukanlah di kalangan orang-orang yang Yahudi ataupun Nasrani. Mereka tahu. Tetapi mereka sembunyikan kerana apa? Kerana uh, kalau mereka terangkan pada dunia, maka status mereka sebagai the chosen one, orang yang dipilih itu, dan mereka nak mengaut segala kelebihan di dunia akan terbongkar. Ya, maka Allah cakap di situ, wa malaahu bi rofiilin amma ta'malun. Allah tidak lalai. Allah tahu. Ya, kalau katakan bila ayah ustaznya bila ayah cakap pada anaknya abah tahu ya abah tahu kamu jangan main-main ya anak akan rasa gemetar apatah lagi bila Allah sendiri yang bercakap pada ayat 140 ini dengan bacaan sebentar tadi yang mengingatkan pada kita pada ayat 141 itulah umat yang telah lalu ya telah lalu apakah ia berlalu begitu saja tidak baginya apa yang telah mereka usahakan dan bagimu apa yang telah kamu usahakan. Jadi bagi orang Yahudi Nasrani ini mereka usahakan yang tak baik mereka dapat dan bagi nabi Ibrahim, nabi Ismail, nabi Ishak, nabi Yakub mereka usahakan yang terbaik mereka dapat. Dan kisah itu kisah yang telah berlalu kita pada tahun ini perlu membina kisah dan sejarah kita bagaimana tuan-tuan sekalian kita meneruskan legasi apa yang ada pada nabi nabi Ibrahim pada nabi Ismail Ishak, Yaakob... ini tadi dan salah satunya adalah wahyu Quran yang kembali balik kepada Ustaz Wan Ainuddin ya. uh, ustaz bila ustaz mengajar al-Quran ini kalau ustaz boleh kongsikan uh, antara cabaran sebenarnya belajar Quran di Malaysia ini apa uh -huh. nasihat ustaz kepada penonton di rumah agar kuat semangat pasal kita ni bukan sekadar tahun ini tapi kita sebenarnya ada kaitan dengan Nabi Ibrahim dalam masa 30 saat ustaz Ada kaitan dengan pengorbanan Nabi Ibrahim ya. nak korban baca belajar yes. Quran macam mana silakan ustaz ustaz uh, uh, Malaysia ataupun di mana-mana negara sekalipun dia kita adalah uh, kelompok ataupun kalangan orang ajam orang ajam. bukan Arab kalau orang Arab mesti belajar Quran. Jadi orang Melayu juga lagi kena belajar Quran lagi kerana Al-Quran ini bukan bahasa kita. Okay. Jadi pengorbanannya adalah uh, uh, kita mesti memberikan masa yang paling utama kita untuk belajar Quran. Itu adalah uh, satu penekanan yang perlu kita tanamkan pada diri kita. Beri masa utama, jangan beri masa ruang ataupun masa lapang kita untuk kita belajar. Masya-Allah Allah kita akan mendapat bahagian daripada Al-Quran tadi. Masya Allah, itu adalah nasihat yang penting. Letakkan Al-Quran ini nombor satu, Ustaz. Ya. Ya. Kerana kita bukan sekadar kerja biasa-biasa... ...membaca Al-Quran dan memahaminya ini... ...adalah kerja para ambiak... ...yang telah pun membuktikan... Ya, ...membuktikan apa yang mereka buat... ...dan apa yang boleh kita buat... ...inilah pada tahun ini, Ustaz. Hmm. Ya. Jadi, Ustaz ya. Termizi ada nak menyebut? Saya tengok di, di, sempat melihat di Facebook... ...TV Al-Ajirah, Masya Allah. Uh, saya kata... Inilah mukjizat Al-Quran ada yang menitis air mata dengan Ustaz Wan baca tadi. Saya nak baca sekilah komen-komen appreciate kepada apa nama ni peminat-pina Al-Quran time. Kamariah Ibrahim Allahu akbar cantiknya bacaan Ustaz ni. Subhanallah merdunya bacaan Ustaz Wan. Nik Rohaya masya-Allah subhanallah. Kamariah IK masya-Allah merdu bacaan Ustaz Wan. Subhanallah. Ramai semua kata merdu. Ha? Masya Allah. Tabarakallah. Ini kita kata apa? Mujizat Al-Quran. Ada <coughs> yang kata Arinah Ibrahim. Masya Allah Ustaz. Saya anak murid Ustaz ni. Daripada grup Raja Faridah di Surau Mimbar BJ. Bukit Jerutong kat aja. Ha? semenjak okay. PKP ni kelas cuti. Harap dapat mula kelas balik lah. Insya Allah. Kelas di sini lah ni. Dapat ini. Ustaz Wan hari ni. Bukan untuk uh, Bukit Jerutong saja, Untuk seluruh dunia. Ya, ha? Insya Allah. Ini mukjizat Al-Quran. Saya nak dengar tapi mungkin selepas kita rehat nak dengar macam mana Ustaz melihat peranan ilmu teranum dalam bacaan al-Quran. Sebab ada yang kata uh, tak perlu pun uh, ilmu teranum. Di sana ada surahan Nabi SAW, anjuran untuk membaca suara yang baik. Macam mana kaitan suara yang baik dengan alunan-alunan ini? Adakah ia begitu penting uh, untuk uh, Ustaz Wan beri sedikit gambaran. Ya. Saya bagaimana dengar, Sebenarnya sebelum kita berehat taranum ni kak mana? Eh uh, basic adalah uh, ah uh, riwayat daripada nabi sendiri sebenarnya mm -hmm. nabi sendiri sebut mm -hmm. ma'azina Allahu li syai'in ma'azina li nabiyyin ah uh, hasani sauti bil hasani saut yataghanna bil quran yajharu bi jadi uh, basically adalah Allah itu dia dia sangat suka dengan nabi itu bila dia baca Quran dibaca dengan lagu ataupun dengan suara yang cantik mm -hmm. uh, itu basicnya basic jadi ah uh, kalau kita tahu itu basicnya maka uh, para ulama mengatakan taranum itu sendiri antara peranan paling utama dia ialah hmm. untuk melembut ataupun menambahkan cairnya hati bila kita dengar uh, orang baca Quran oh, okay, okay. I, itu uh, uh, sebab itu nabi bila dia dengar sebahagian daripada sahabat yang suaranya cantik maka nabi suka untuk dengar para sahabat terbaca seperti mana Sayyidina Abdullah bin Mas'ud dan hmm. sebagainya Abu Hasan al-Ash'ari Abu Musa al-Ash'ari itu adalah basicnya okey okey kita boleh dapat gambaran Ustaz so, ya bagaimana peranan Atrano yang pertama tadi uh, pendengar itu bila dengar bacaan al-quran dapat mencairkan hati dia akan dapat melunakkan hati se Dengan sebab apa takutkan kepada Allah taala jadi al-quran ini kita sebut sebagai mukjizat yang begitu kata luar biasa. luar biasa kalau baca dengan biasa mungkin tak rasa macam Ustaz pernah sebut kita punya molekul apa Ustaz yang ya. kita punya apa bercakap tentang gelombang, -gelombang, dia punya gelombang bunyi ha. itu sendiri dia berbeza, hmm, berbeza. ya apatah lagi bercakap tentang kalau muzik biasa dengan uh, lagu daripada al-quran ini ya saya pernahlah cuba Ustaz ya menggunakan satu software itu hmm. dia punya gelombangnya berbeza pasal gelombang bang ketika baca Quran ni dia punya lebih padu lagi. Mm -hmm. Jadi dia mengisi terus hati kita berbanding dengan kalau lagu yang muzik-muzik banyak uh, apa alat muzik ini dia uh, dia punya istilahnya uh, apa pemboleh ubahnya terlampau begitu. Oh. Jadi bila dia masuk ke hati kita kita pun jadi tak berapa tentram di situ walaupun mm -hmm. lagunya begitu kan? okay. Jadi uh, kita akan menyambung balik uh, banyak perkara yang kita nak bincangkan Kita Ada sas. paparan khas tak? selepas ini. Jangan ke mana-mana kita bertemu Mike Quran Time baca faham amal kembali kita dalam My Quran Time baca faham amal. Alhamdulillah pada hari ini kita bersama dengan tetamu undangan istimewa ya juara antarabangsa qari antarabangsa tahun 2016 Ustaz Wan Ainuddin dan sebentar tadi kita menyimak kepada halaman 20 21 dan kita akan menyambung lagi selepas ini. kita ada uh, ingin membawakan satu paparan menarik daripada peminat Quran Time ya yeah, My Quran Time. Mari kita saksikan sama-sama. begitulah adik Muhammad Hakim Saleh oh, ya daripada Ampang katanya oh, ya uh, yang uh, menjadi peminat cilik My Quran Time pasal oh, ya. kita doakan tuan-tuan semua -tuan, tuan -tuan, doakan agar anak uh, adik Muhammad Hakim Saleh ini terus menjadi qari oh, ya kalau Allah. katakan Amin. tadi Ustaz Awan Ainuddin kata legacy uh, bacaan yang bagus sebentar tadi Adik inilah antara orangnya insyaallah dan jika tuan-tuan ingin berkongsi video uh, bacaan ataupun tadabbur berkongsi ya uh, boleh uh, muat ataupun muat naik di Facebook dan letakkan hashtag uh, video MQT ya InsyaAllah. untuk kita sama-sama kongsi lagi agar kita dapat uh, lebarkan keceriaan bersama al-Quran ini insya-Allah. Betul Allah, tak apa, apa ni meluntur beluh bilah pada rebung. Pada ya, rebungnya. Ya. Ha, sejak kecil dah mula minat Quran ni dengan Ustaz Tamizi Ustaz Tamizi Tamiz, Rahman bersama kita sekarang ya? okay. oh, ya, ni. Kita ya. Oh. Melontoleh Allah Syekh Maulanauddin kata. Kalau dia ada ni jerit jugak ni Allahu akbar. Tapi sebab tak dalam TV tak dengarlah. <laughs> masya, ha, masya Mendengar bacaan Ustaz Tamizi Tamiz, anak-anak kecil tadi memanglah. Ustaz mungkin kita ada uh, pengalaman saya usah okay. ada anak murid datang umur dah 60. Mm -hmm. Ustaz mak cik baru datang baru nak betul huruf, tak kena huruf lagi. Mm, yeah. Boleh ke ustaz? Macam mana seorang umur adakah ilmu al-Quran ini terhenti ataupun susah untuk orang yang berumur 60? Atau ustaz boleh bagi satu nasihat semangat? Belajar uh, belajar Quran ni dia tak ada limit masa. Tak ada. Dia, limit. Sepatutnya dia sepanjang masa, sepanjang mm -hmm. hayat kita ada. Jadi uh, saya perhatikan sebahagian syekh saya, saya pernah berkumpul di uh, di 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 tu. Uh -huh. Pernah berkumpul para masyayikh Quran tu ada dalam 10 orang lebih kurang 11 12 orang waktu so, tu. Semua masyayikh Quran belaka. Jadi dia masing-masing dia akan minta seorang-seorang seorang baca. Jadi bila salah seorang tu baca ditanya. Bila dia baca tu ditanya, ada salah aku ke? So, Salahlah aku. Hmm. Ada salah aku dia tanya maknanya dia masih belajar. Lepas tu ada satu masalah yang mana dia orang tak jumpa cari uh, jawapan hmm. dia. dia telefon syekh lagi besar. Hmm. Dalam pertemuan tadi. Jadi saya melihat uh, uh, apa dia sikap ataupun sifat para ulama mushaikh Quran ni eh, begitu sekali. Mereka ni uh, mengendah diri hmm, dan dati. mereka nampak cara mereka ni nak belajar sampai bila-bila maknanya hmm. tak berhenti siapa-siapa tidak berhenti. Tak berhenti di situ hmm. jadi maksudnya InsyaAllah. tidak ada hadnya berkaitan dengan al-Quran ini uh, yang pentingnya ialah uh, di penghujung mana kita hmm. akan berakhir yang selalu kita doakan dengan husnul khatimah dan nah, itulah juga yang didoakan oleh uh, Nabi Ibrahim yang didoakan oleh Nabi Yaakob. ya kalau kita melihat uh, pembelajaran kita sebelum ini uh, ketika Nabi Yaqub uh, sudah ingin meninggal itu dia bertanya kepada pada anaknya apa yang hmm. kamu sembah ya dan sudah tentunya apa yang kamu sembah itu apa yang kamu ibadahkan itu sumbernya datang daripada wahyu yang benar yang telah diajarkan sepanjang hayat Nabi Yakub itu sendiri Ustaz ya jadi uh, pada kali ini kita nak teruskan ulang kaji kita pada halaman yang ke-23 ya halaman 23 uh, kita nak melihat kepada ayat yang ke-151 respon Allah kepada doa Nabi Ibrahim uh, ayat 151 ayat 152 dan ayat 153 yang penting untuk kita fahami pada minggu ini. Jadi kita silakan sama-sama kita perhatikan ah Fadzul Sa'wan akan baca. Kita tengok mulut, dengar dengan hati kita yang tenang, mudah-mudahan kita dapat sesuatu insya-Allah. A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كما ارسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم اياتنا ويزكيكم الله يتلو عليكم اياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمه ويعلمكم ويعلم

استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين Astagfirullahaladzim ayat 151 oh. hingga 153 ulang kaji kita pada hari ini. Terima kasih ucapkan kepada Ustaz Wan Anuddin. Ya. Apakah yang dibacakan sebentar tadi? Kama sebagaimana Allah telah menceritakan sebelum ini permulaan juz yang kedua ialah berkaitan dengan satu nikmat yang dinamakan kiblat. Ya, kiblat daripada Masjidil Aqsa menuju ataupun dipindahkan dialihkan ke Masjidil Haram dan satu lagi nikmat yaitu kama arsalna fikum rasula diutuskan rasul daripada kalangan kamu membacakan yang pertama tilawah al-Quran ataupun tilawah ayat-ayat Allah kebesaran Allah wa yuzakkikum yaitu tazkiyah melaksanakan pembersihan dan yang ketiganya mengajarkan peraturan-peraturan daripada al-kitab dan juga daripada sunnah daripada al-hikmah jadi nabi Ibrahim berdoa minta untuk tilawah untuk ta'lim untuk tazkiyah. Allah membalas dengan tilawah, membalas dengan tazkiyah dahulu kemudian baru taklim. Lantaran apa? Bila kita selalu tilawah al-Quran, baca seperti mana yang Ustaz Wan Ainuddin bacakan sebentar tadi, tuan-tuan mendengar, tuan-tuan baca di rumah tilawah, ia akan memberi tazkiyah kepada diri kita. Kita faham sedikit sedikit juga sebahagian daripada tilawah, kita baca, kita faham, maka ia akan membersihkan diri kita. Lantas selepas itu apa yang berlaku? Kita mampu untuk belajar lebih mendalam kepada peraturan-peraturan nak solat lebih mudah ustaz saya kita nak buat sesuatu lebih mudah lantaran apa kita sudah bersihkan diri kita dengan selalu tilawah al-Quran itulah kelebihan membaca al-Quran ini sendiri misalnya dan kesannya bila kita sudah berpegang kepada hidayah Allah ini kita akan jadi orang yang kuat sabar dalam menghadapi ujian. Sebabnya kalau muka surat 24 itu bercerita tentang cabaran, ujian, cabaran, ujian dan kali ini kita nak minta gabungan Ustaz Tirmizi dan juga Ustaz Wan Ainudin lah Syukur. ya um, meng, mengulang kaji halaman akhir bagi minggu ini halaman 24. So kita nak baca macam mana Ustaz? Ya okay, saya nak sebelum tu Ustaz saya nak oh, ya. respon sikit ada soalan daripada penonton. Oh ya sila. Okey pertama saya baca komen sikit Nur Haida Mustafa mm -hmm. tergetar hati mendengar Ustaz Wan baca. Dan memang ini kita nak pun sebenarnya Ustaz. Ya. Kemudian ada yang kata Masya Allah lunaknya tersentuh hati. Bertambah minat untuk membaca Al-Quran. Sebab apa? Bila hmm. Ustaz Wan baca tadi, baca dengan tenang, relax, dengan huruf-huruf teratur, wakaf ibtidaknya dengan suara yang baik. baik. Hmm. Dan ada soalan lagi kata, Ustaz Wan baca uh, daripada Tisah Taha. Ustaz Wan baca tak payah buka mulut besar pun dah jelas. Okey, soalan Ustaz. Sana ada orang baca macam malah-malah baca. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang imam doa. Munadina wa hasanah. Bunyi kat hujung eh? Dia baca mulut tak buka. Satu lagi pula. Bismillahirrahmanirrahim. Satu lagi dia macam nak jaga sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun nak, tak boleh nak nak jok. tapi memang ada baca macam tu. Saya pengalaman. Minta komen Ustaz Awal. Yeah. Macam mana kita nak baca Quran ni? Ada yang tak nak buka mulut langsung ada yang luah sangat ada yang lampau sangat um, bacaan quran yang sebenarnya uh, adalah bacaan yang orang kata yang uh, sifat bacaan nabi itu layyinah dia hmm. lembut ha, lembut uh, kalau jadi uh, uh, oleh kerana bacaan Quran ini... mesti kita ikut cara baca baca nabi hmm. maka terjaga sanaknya. maka uh, <coughs> uh, cara bacaan uh, yang sebenarnya adalah uh, kalau macam kata Mizi sebut tadi nganggur sangat tutup sangat tak dua-dua tu tak kena sebab apa dia dikira sebagai kalau nganga sangat ataupun terlalu menekan sangat dia sebut sebagai takalluf. Takalluf. Hmm. Takalluf ni maknanya berlebihan. Berlebihan. Ha, berlebihan. Jadi sebut uh, sempit sangat pun tak boleh. Kalau kalif fathah dia tak boleh buka sangat. Nganga hmm. sangat. Dia tak boleh sempit sangat. Dia tengahan sebab hmm. uh, Fathul Arab fathun wasat. E hmm. uh, buka mulut ketika bagi atas orang Arab buka mulut pertengahan. Dia tak pertengahan. buka luas sangat. Sederhana. Ha dia tak dia tak buka, sempit sangat. Contohlah sebut sebut fathah. Fa, ha, fa fataha fataha ya, bukan fataha ataupun pun ha, itu dua-dua tu salah jadi yang tengah tadi yang mula-mula saya sebut tadi fataha ha oh, itu cara sebut yang Sederhana betul. sahaja ha bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim hmm. mungkin ada orang satu orang Melayu suara dia kecil dia nak ikut Syekh Mahmud Khalil Husari. nak ikut Ustaz Wan Abdul jadi dia buat-buat jadi suara jadi tebal belaka. Jadi tebal belaka. Huruf dia, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi begitu hurufnya. Hmm. Maknanya bukan berkaitan dengan suara, berkaitan dengan keedah tadi. Betul. Keedah tadi, buka mulut bari fathah tu sederhana. Jangan buka meluah sangat, jangan tutup sangat pula. Hmm. Okey, kita tak nak cakap banyak. Yeah. Kita nak dengar Ustaz Wan tarik bersama dengan Satu Tirmizi. Sekali, sekali. sekali lah tu, ya. Sekali. Saya tu guru ada saya. Bila ada air, air ni, ada air tak boleh dah. Tak ada ya. pasal hari ni kita kita ada air, ah, Saya pakai air ni, saya pakai macam ni. Saya segan untuk guru ada sebelah. Jadi, dan... saya pernah dengar sedikit, saya, penting saya kira, mm kupasan daripada Syekh Isyam Baksarawi bersama dengan murid beliau, Syekh Hisham Abdul Bari menyebut uh, penting untuk kita uh, pembelajar al-Quran nak belajar mengetahui siapakah kita nak ambil al-Quran padanya hmm. saya tak nak sebut saya nak sebut ustaz Wanuddin qari dan al-mukri dia membaca al-Quran dan dia uh, menyampaikan al-Quran kepada masyarakat antara orang yang boleh kita ambil al-Quran daripadanya ya. kerana bacaan yang Hari yang mutqin iaitu Ni. yang teliti baca. Jadi sebabnya Ustaz ya, uh, saya pun nak ambil jugalah daripada uh. yang qari dan mukriq ini hmm. uh, tahun 2014 dan 2016 ya hmm. uh, di, di akhir ini. Jadi uh, boleh tak kalau 100 ayat 154 tu kita baca sampai ayat 158. Okay, saya uh, okay. Ustaz <laughs> baca, kemudian <laughs> Ustaz puan okay. baca kemudian patah balik ke okay. pasal saya nak ambil uh. Uh, istifadah manfaat mm -hmm. yang terbaik pada hari ini bersama dengan tuan-tuan yang berada so, di di rumah. Iy. Jom kita buka boleh Ustaz ya. Buka surat 24 ayat 154 kita mulakan. Okey saya buka gelanggang saya buka gelanggang sikit kemudian kita sama-sama baca insyaallah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Wala taqulu liman yuqatalu fi sabi Satu lima puluh lima Satu lima tujuh Ustaz Tira ambil balik semula Satu lima tujuh Wa la nabluwannakum Bishay'in Minal وبشر <applause> الصابرين يلا ولا <applause> <applause> Terima kasih untuk ucapkan kepada Ustaz-Ustaz Wan Aidudin so, so, so. ya, Bergabung, ya, nak belajar ya. Saya yakin tuan-tuan yang berada di rumah ingin ya, belajar dan terus belajar uh, Daripada Qari, daripada Mukrik sebentar tadi Dan isi kandungan apa yang kita baca sebentar tadi Berkaitan dengan cabaran kesabaran ujian bagi kesabaran ini yang paling tinggi Allah mulakan pada ayat 154 iaitu dan janganlah kamu mengatakan bahawa orang yang terbunuh di jalan Allah itu telah mati. Jadi ini adalah ujian kesabaran yang paling tinggi syahid di jalan Allah itu Allah cakap bahawa mereka itu tidak mati bal ahyu walakin la tashurun dan Allah bawakan contoh ujian tahap rendah sedikit daripada Terbunuh di jalan Allah dengan lima perkara pada ayat 155. Ya, yang pertama daripada ketakutan, kelaparan, kurang dari segi harta, kurang dari segi diri dan juga hasil uh, tanaman ataupun bisnes ataupun apa-apa projek yang kita laksanakan hasil samaratnya itu berkurang. Itu adalah ujian daripada Allah Subhanahuwataala. Bagaimanakah menguruskan perkara ini nak jadi orang yang sabar? perkataannya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ia akan menjemput hadiah-hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala shalawatun min rabbihim kasih sayang daripada Allah dan kita akan dipimpin pada jalan Allah kesimpulannya apa lagi banyak kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala Allah ingin memimpin kita. Bagi tuan-tuan yang berada di rumah, moga-moga dengan kita uh, mencari hidayah daripada Al-Quran dan dalam masa yang sama, ya, habis Quran time kita ada ujian demi ujian, sebenarnya ujian itu untuk menguatkan lagi muhtadun yang kita inginkan. Jadi di akhir ini kita ingin sama-sama memanjatkan doa pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah mengurniakan hidayah kepada kita dipimpin doa oleh Ustaz Wan Ainuddin. Silakan Ustaz. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسرفنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدير اللهم انا نسالك اللهم إنا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما ابقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجه يا رب العالمين اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanatan... ...fi al-akhirati hasanatan wa qina azaban nar... ...sallallahu ala Sayyidina Muhammadin... ...wa ala alihi wa sahbihi ajama'in... ...walhamdulillahi alamin. Amin, amin, ya rabbal Alamin. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Wan Anudin... ...sebagai jemputan kita, sebagai tetamu... ...untuk mencerahkan lagi kita tentang... Uh, bahagian tajwid taranum dalam masa yang sama kita mengulang kaji kepada halaman 20 hingga 24 pada hari ini dan kita mengalu-alukan ya kepada tuan-tuan untuk terus bersama dalam wakaf untuk ummah untuk kita sama-sama kita menyebarkan mesej kebenaran mesej cahaya daripada al-Quran ini kita menggalakkan lebih ramai lagi baca faham dan amal pada masa-masa yang akan datang. Kita bertemu lagi dalam ulangan pada jam 5 petang ini pada jam 11 malam, malam ya dan 6 pagi esok hari Sabtu sah ya dan uh, insyaallah kita sama-sama mengucapkan uh, terima kasih kepada Ustaz Wan Ainuddin sama -sama. sudi bersama pada hari ini Ustaz, ya kita boleh minta penutup di hujung sekali di satu hujung ayat nanti ya jadi insyaallah kita sama-sama program yang dibawakan oleh Mofas kita sama-sama berjumpa lagi My Quran Time baca faham amal kita dengarkan ayat 163 daripada Ustaz Wan Ainuddin sebagai penutup أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله